Okay guys, assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Ucapkan kepada semua follower City Motorsport dekat luar sana guys. So welcome to our YouTube channel City Motorsport Bandar Sunway. Okay guys, dekat sebelah wall sekarang ni kita ada Mercedes-Benz W213 yang kita dah buat full conversion to E63, E63 1-to-1 punya body kick. Kita dah buat full conversion. So korang tengok video dah sampai habis, aku akan cerita apa yang kita dah convert kepada kereta customer ini. So jom. Okay guys, kita tengok kedai accessory kereta City Motorsport. So korang boleh tengok kat sini guys. So korang buat pusing sikit. So ni kereta model Mercedes-Benz W213. So apa yang kita dah buat conversion, kita dah buat full conversion kepada E63 body kick. So korang boleh tengok. Nanti aku selitkan sekali dalam video apa perbezaan 1-to-1 punya quality dengan standard punya quality. So ni dia. So jom kita cerita. So apa yang kita dah convert, kita dah convert E63 body kick 1-to-1 punya quality. 1-to-1 quality ni adalah dia punya orang kata special ni adalah original copy ori sebiji, tak perlu modify, tak perlu apalah semua. So dia datang sekali dengan front bumper, front hood with side fender. So korang boleh tengok apa yang kita dah convert. Kita dah convert front hood, front hood bonnet E63, and then front bumper. So korang tengok, so ni 1-to-1 ni quality. Dia punya lampu tengok, dia punya atas ni tak sama. So ni adalah copy, sama macam original. So korang boleh tengok. So side fender dia, so this is side fender V8 by turbo. Kita dah buat conversion. Korang boleh tengok cun tak cun. So tengok fitting, fitting dia masuk memang macam original guys. Korang boleh tengok memang macam original. So tengok sekali pandang, tak nampak pun macam conversion. So korang boleh tengok cun tak cun. Dekat bahagian belakang pula apa yang kita dah pasang. Dekat bahagian belakang kita dah pasang sutur dia Brabus rear diffuser gloss black. So tengok, memang sangat cantik lah. So dia datang sekali dengan Brabus tailpipe. Brabus tailpipe. So dia ada lampu lah, kat tengah dia ada lampu. So memang lawa gila. Tengok apa, tengok. Lepas tu kita pasang spoiler sekali. Spoiler Brabus gloss black. Untuk model W213 kami kasi di Motorsport ada pelbagai aksesori body kit conversion, carbon fiber part, semualah. Sony 1-to-1 kan. Dekat sini sekarang kita ada W213. So jom orang bawa korang tengok yang bukan quality 1-to-1 punya. Jadi yang ini Mercedes-Benz W213 bukan 1-to-1 punya quality. Korang tengok beza dia antara video tadi dekat sebelah sana dengan sebelah sini. So tengok, ni adalah E63. Tapi yang ni bukan quality 1-to-1. So ni kita just convert front bumper saja. Kita pasal buat front bumper E63. Tapi quality dia bukan 1-to-1. So tengok bonnet, bonnet dia tak sama. So tengok, kalau ambil yang 1-to-1, korang kena convert front hood bonnet, front bumper with side fender, kena convert sekali. So yang ni korang boleh buat conversion standard lah, kalau yang bukan 1-to-1 ni quality. Kalau nak 1-to-1, boleh datang ke City Motorsport Bandar Sunway. So back pada W213 tadi, Wan dah cerita, Wan dah tunjukkan kereta depan apa semua, front grill pun kita dah pasang. Wan dah tunjukkan video kat sebelah sana, W213 convert front bumper E63 bukan 1-to-1 ni quality. So this is the true 1-to-1 ni quality. Korang tengok bonnet dia dengan dia punya front bumper tak sama. Tak sama. So ni perbezaan 1-to-1. So yang ni lebih kepada nampak macam original, macam original punya. So dan bahagian luar, Wan nak cerita apa yang kita dah convert dekat bahagian dalam kereta guys. Dekat dalam kereta, so apa yang kita convert kat dalam, so tu dia 3D Rotary Twitter Speaker yang kita dah pasang dekat W213 ni. Korang boleh tengok kita dah pasang right and left. Sebelah kanan pun ada, kanan kiri lah satu set 3D Rotary Twitter Speaker. So jom masuk kereta, buat tunjuk. Apabila Wan start engine, dia akan berpusing, dia akan berpusing dan berwarna. Okay, jom kita masuk ke dalam, buat tunjuk 3D Rotary Twitter Speaker kita ni. So jom kita masuk. Jadi Wan start engine, korang boleh tengok dia berpusing. Tu dia, nampak dia berpusing dan terkeluar lah. So dia ada ambient lights. Dia ada ambient lights. So ni korang boleh tengok, memang sangat cantik. Dia di sebelah kanan dan di sebelah kiri lah 3D Rotary Twitter Speaker kita dah pasang untuk Mercedes
Best W213. Actually bukan 3D touch speaker juga saja kita ada. Kita juga ada full set. Kita juga ada full set aircon turbine. Ah, tapi customer ni tak pasang lah. Customer ni hanya pasang 3D Twitter speaker sahaja. Ah, so kalau korang nak pasang satu set pun boleh datang ke City Motorsport Bandar Sunway. Kita convert sekali anda punya 3D Twitter speaker dengan turbine aircon set sekali. Ah, kalau korang nak tahu lebih detail, korang juga ada post dekat Instagram dan Facebook dan juga YouTube. Kita buat ada, dah ada W23. Kita convert semua 3D Twitter speaker dengan turbine aircon satu set semua kita ada dah convert. Okay guys, so done. Wala cerita habis pasal Mercedes-Benz W213 dalam episod YouTube kali ini. Dua perbezaan. Mercedes W213 convert E63, convert E63, body kick 1-to-1 dengan body kick standard. Quality 1-to-1 dengan standard tak sama, okay. Dia punya 1-to-1 ni bermaksud original, sebiji macam original, kopi ori. Memang sebiji, tak perlu melipat. Kalau yang standard body pun ada juga. So standard body korang tak perlu nak combo satu set lah, just combo front bumper saja. Front bumper saya suka, rear bumper pun ada juga. Tapi kalau 1-to-1 korang kena combo satu set front bumper, front hood, side fender. Jangan bercakap semua ni dalam video ni. Kita dah pasang Brabus rear diffuser. So pilihan di tangan anda. Macam mana anda nak convert, anda boleh kata, boleh datang ke City Motorsport Bandar Sunway atau WhatsApp Wan sendiri untuk tanya tentang harga dan detail. Jadi korang nak tahu sejarah berlanjut, boleh datang ke City Motorsport Bandar Sunway. Bye-bye.